Kau mesti rindu nak sebut nama dia. Okey. Okey, kita dengar apa semua daripada kumpulan Neurus. Yes. Betul ke? Tak ada tinggi dengan dia. Again, doing what I have to do to make things right, crawling down into the path without a light. I can't reach it if I fight all night long. Step into the blaze, walk into the flames, burn it all alone. The world that you adore, fighting all the pain, keep pushing through till it breaths me away, until death be on my way. Jadi apa cerita dia sekarang ni? Kita dengan biskut kita ni kenapa sekarang ni? Kami nak bagi tahu dengan anda lah. Ini hasil dia, hasil biskut kita. Jadi saya dah buat keputusan lah nak tentukan pemenangnya. Saya pilih diri saya sendirilah. Tak, nampak? Ini adalah seni yang dikatakan. Walaupun wajahnya tak lawa tapi bila makan sedap. Berbanding dengan biasa-biasa. Okey, tak apa-apa. Kita tinggalkan kita punya cookies dekat sini sebab kita bersama dengan kumpulan yang baru dapat rose. Yes. New Rose. Kita dah lama dah dapat rose. Okey, tak apa. New Rose. Bukan saya. Oh, okey ni New Rose. Okey. Alright, jadi kita difahamkan anda telah pun ditubuhkan pada tahun 2017. Betul. 2017 betul. Betul. Okey, ni nampak Mi Azmin. Ya, yes, betul. Azmin paling muda ke apa? Tak, saya actually antara yang paling tua jugaklah. Ha. Apa macam ni budak-budak? Yes. Baby face dia memang cerita. Tapi cuba tekan siapa yang paling muda dalam sini. Oh, sudah. Yang paling muda sebenarnya. Dia paling gelap banyak. Ya, yeah, betul. Dia nampak cabar abang tapi dia paling muda. Yes, correct. Okey, semuda awak umur berapa tahun? 23. Dia, tapi tak jauh beza sebenarnya. Macam dia 23, 25, 27, 28, 29. Oh, 18. Sebagai yang paling banyak beza 35, dia jauh sikit. Dia sebab abang. Kita kena cakap dengan abang Long. Okay. Tapi tak apa, kita nak tahu pasal Neurus ni sebenarnya. Macam muzik yang korang bawakan ni. Macam ada feel macam kumpulan orang putih tu. Apa nama nak sebut tu? Mana? Evanson apa? Evanson. Macam tu kan? Yeah, actually sebab genre yang kita orang bawa is post-hardcore. Okay. And style mostly macam sebab Evanson tu sebab kita orang main emo style. So usually lagu kita orang macam quite sentimental and lyrics quite deep. Jaranglah ada lagu yang quite macam kita orang kata hype. Dia lirik-lirik dia deep. Sebab tu kita susah nak faham. Okey. Okey. Kena tengok betul-betul lirik tu, kena baca. Kena faham lah. Dia macam ada maksud daripada setiap lirik yang disampaikan tu. Tapi nak tahu macam Neurus sendiri bila ditubuhkan tu sehingga sekarang kan dah berapa banyak lagu yang korang buat dan selalunya macam bila buat lagu tu siapa yang buat?
Okay, so actually kita orang dah tulis few songs, around 5 songs. Tapi yang dah release only 2. And lagu mostly sebenarnya kita orang sama-sama buat. Tapi macam lyrics and everything saya sendirilah sebab. Korang ni semua daripada satu geng belajar ke macam mana? Tak ada. Oh. Tak, sebenarnya actually kita orang jumpa ni menarik jugalah sebab kita orang cerita dia, cuba cerita sikit. Kita orang jumpa ni dekat actually WeChat. Bukan eh? Something like that. Tapi tapi kita orang jumpa online macam daripada forum and website. Okay. So, yang berkenaan music. Yes. Okay, muzik-muzik yang sebegitu. Maksudnya muzik-muzik yang korang suka. So dekat website tu kita orang macam datang audition, tengok kita ngam ke tak. So daripada situ kalau ngam then teruskan. That's why semua daripada KL. Yes, Klang Valley lah. Oh, okay. Sebab dia sepatutnya ada drama kan? Tapi dia tak dapat datang sebab dia kerja sekarang. Ada hal perlu diselesaikan. Sebab anda tengok tadi tanpa drum tu. Sebenarnya dia bukan begitu. Dia ada drum dia orang apa semua lah. Betul. Kan? Okay, jadi kalau korang tengok bila muzik-muzik sebegini, lirik pun lirik deep. Nah, mainstream ni susah sikit nak menerimanya. Betul-betul. Sebab mainstream dia lebih suka kalau cinta, cakap cinta. Yeah, jangan ada bunga yang lain lah. So macam mana, susah tak cabaran untuk orang? So actually cabaran untuk kita orang memang sebab kita orang main macam quite rock and heavy semua sound. Semua English je? Ada juga Melayu, macam first song tadi, Seakan Bintang. So betul, quite mencabar dekat kita orang sebab macam kalau kita orang nak promote, bukan semua orang dengar lagu rock. Tapi kita orang still cuba untuk ada mainstream kind of sound supaya macam boleh diterima. So macam lagu kita orang, even though heavy, but it's very melodic lah. Tapi influence Neuros tu sendiri, kalau kita tengok band lah, kita boleh samakan. Kalau contohnya kan, siapa? Neuros ni kalau kita tengok international, siapa? Metallica ke? Yang contohnya. Senang kita nak faham. Senang kita nak ada, faham. Ada siapa nak jawab? Ada tak? Ada yang? Dia macam bukan quiz pula. Ada siapa nak jawab? Okay, saya bagi masa. Ada. Azad lah. Azad. Sebab awak paling muda awak jawab. Atas sikit je. Mic kat mulut. Mic kat sini bunyi gitar. Okay, kalau macam untuk influence kan. Macam tadi Evanescence. Lepas tu kita ada Breaking Benjamin tau. Yalah. Dapat sikit mic. Dapat sikit mic. Tahu. Lepas tu banyak band-band macam tu lah. Kalau dekat Malaysia ni biasalah Abang Face. Macam tu lah. Okay, dia kata tak, jauh, tak sama. Saya. Dia. Okay, bagi dia. Mereka ni semua, setiap mereka ni ada perbezaan sedikit lah. Pahaman lain-lain eh? Pahaman lain-lain. Sebab tu kadang-kadang tak berhenti gaduh. Betul. Itu susah sebab mereka nak buat cara dia nak buat cara dia kan. Penyanyi ada style dia pula. Itulah cerita dia. Tapi itulah, kita nak tahu juga kalau siapa nak tahu perkembangan Neuros ni semua, dia boleh follow dekat social platform dekat mana? Boleh? Instagram, Facebook, Twitter. So, kita orang ada Instagram, Facebook dan Twitter. Korang boleh just search Neurosse. Daripada situ kita orang ada update Neuros, every like gig and everything. Korang boleh tengok dekat situ lah. Rasa macam tak puas hati, terfikir-fikir lagi. Kenapa nama Neuros? Neuros. So, korang jangan salah search. Kalau tukar S dan Rose, dia akan keluarkan balik. Itu pelakon yang kita sayangi. Okay. Yang ini adalah kumpulan yang mempunyai idea-idea dan juga lagu-lagu yang hebat. Dah ada 2 single. Di platform YouTube semua dah ada dah? Ya, betul. Actually, kita orang baru just release second single 2 hari yang lepas. Oh, baru 2 hari yang lepas. Yes, kira correct. Kita ada kita dengar ke yang mana satu tadi lagu mana? Belum lagi. Yang last kali. Yes, okey, yang last kali tu bila? Kejap. Oh, inilah ni. Okey, kita dah sampai ke hujungnya untuk hari ini Borak Aku Bitiam. Besok kita masih besok hari Isnin. Minggu depan kita akan bersiaran hari Jumaat, Sabtu, Ahad macam biasa 8 hingga 9:30. Tapi untuk hari ini kita tinggalkan anda dengan persembahan eksklusif single yang baru 2 hari lepas keluar. Tajuk lagu dia? Rise to Fall. Rise to Fall. Yes. Oh, okay. Okay, tak apa. Kita dah dengarkan. Selamat berhujung minggu untuk anda. Kita jumpa lagi. Jom, let's go. Feeling like soothing can fall.
there's nothing left.